Hey guys, kita nak bagi rumah nenek. See you later. Hai guys, hello guys. Sekarang cuti sekolah, bawa budak jalan. First stop, Mak Wul Pei Bakar, Melaka. Negeri Sembilan. Kita tak sampai dah rumah nenek. Second stop, rumah nenek. Assalamualaikum. Jom kita tengok pes lagi. This is rabbit. This is, siapa ni? Kitty. Kitty. Mana Eddie? The Luna Cat. Hello. Luna Cat. Rabbit baru bangun ke? Petang ni kita orang pergi taman. Bawa budak-budak ni dengan nenek. Pergi playground. Tengok berapa lama dia orang tahan. Spray mosquito. Apa spray kat muka? Spray kat muka je lah. Jatuh tu boleh. Bukan duduk ke? Duduk lah. Hayung tolak. Hayung tolak. Jokar jongkit tu kan? Ha? Jokar jongkit? Takut. Jatuh ni. Tadi stasiun ni. Jokar jongkit sana. Nenek. Tapi nak jalan. Cepat. Jalan kat. Saya rasa macam ni kan. Ha. Nenek basah ke tak? Basah ke tak? Ada ni macam monkey. Pau, pau, pau. Nenek, jom. Diri dah ajak main Pokemon dah. Adik. Alah, Lili. Baru 2 minit kat sini. Kan betul cakap 2 minit. Ni ke fountain, adik? Dekat area Melaka, macam biasa dah ni pergi mana nak main Pokemon. Mesin ada sampai 6 tapi satu je berfungsi. Tak apa-apa lah. Wah, Fosta! Ayan! Okay, ada Newton. Hai Spiderman. Spiderman ke? Hello the fire. Lucario. Lucario. Tapi baju Spiderman. Yo Lucario. Bunda and Lily. Dia nak naik ke? Tak boleh. Dia mix of dry park dengan water park kan. Lepas ni ada pilot ship. Tadi saya lagi jacket. Sebab adik dah terror. Ready go. Okay, fun ke? Tapi not swimming. Okay, jom. Adik, good. Suka ke? Good. Okay, jom pergi swimming. Okay, sekarang kita pergi tempat kids pula untuk budak-budak ni main. Lily, ready for swimming? Yes. Yeay, mandi tempat budak. Flash, flash. Go. Go. Shower, Lily. Cover. Go. Wow. Wow. Tawar. Okay lah.
Tengok kakak, boleh tak? Adik boleh ke? Haa, jom. Jom. Jadi kita pergi park seterusnya sebelah sini untuk remaja. Berani budak ni. Wuhuuu. Hey, adik pas je, adik. Hey. Dah hilang. Cari apa? Map. Nak pergi kat mana lah? Baru jumpa map. Nanti kita pergi yang ni. Yang ada wave tu. Ni tak nak makan ke? Tak nak. Sebab nanti 10 kali kalau dah main yang donut dan slicing tu baru boleh makan. Lagi berapa kali? 10 kali. Bawa sendiri tau. Roll, roll. Oi. Go. Okay, so ni lah kita punya lunch. Yang ni ambil combo. Ambil combo dapat ice cream RM20. RM20. RM40. Ini RM8 kot. RM8. RM59. Air naik setengah. Okay. Okay, ni semua diri lah. $66. Murah ke? Murah. Murah? Mahal lah. Di dapat ni je. Review sikit lah makanan tadi. Spaghetti putih dengan slice turkey slice tu. Dia punya rasa on point lah. Yang meatball tu, rasa dia lebih tomato. So, sesuai untuk budak-budak. Sebenarnya nak beli burger dengan donut. Tapi semuanya habis. Kalau datang tu, make sure beli awal. Sebelum pukul 12, kena beli. Kalau tak, memang habis. Ni tengah jalan-jalan. Surf beach ni ada ombak-ombak. Tu dia ombak tu. So life jacket dia memang bagi lah, boleh ambil kat sini. Nanti nak bawa dia pergi sini sebelum tutup. Tu ada yang roller coaster yang splash air tu. Tak tahulah saya sempat naik tak. Kalau tak sempat, redor je lah. Cabana, cabana ni boleh sewa lah. Kalau tengok kat depan ni, bangunan paling besar ni, ni tempat makan juga. Kira dia punya main food court lah. Kelong Italy. Kalau nak makan nasi, boleh pergi sini. Ramai yang cakap, so beli nasi ayam. Tapi wife baca review nasi ayam dia tak apa-apa okey. Kalau nak mandi free, boleh duduk kat petak ni. Okay, ready nak mandi free. Splash, splash. Kat sini splash je. Okay, pejam mata. 3, 2, 1. Best lah, tengah-tengah panas ni dapat mandi free. Lain sekali, lain sekali. Cheese! Oh, dia orang yang naik tak basah pun. Dia shot je roller coaster tapi fun lah. Sado. Actually, sementara tunggu waffle siap tadi, dah naik lah roller coaster yang air splash ni. Kejap je lah dengan dia naik tu. Turun ada corner-corner sikit. Lepas tu dah rasa ready nak drop masuk air. Tak sampai seminit pun. Overall cuak sikit lah masa last drop sebelum langgar air. Tapi sekarang ceritanya yang cuak ya. Waffle tak siap-siap lagi. Dah lama ni. Okay, kita ada situasi budak. Lily nak bawa budak ni main pasir. Tapi maknya tak ada. Macam mana nak minta tularan? Mana Lily? Cari Lily tu. Dah ni. Eh, jom main pasir. Jom main pasir. Jom main pasir. Jom.
baru je check in kat Four Points by Sheraton Desaru. Sini pun ada pool, boleh mandi lah sampai pukul 10. Tapi adik dah tidur, so kita nak masuk bilik dulu. Okay, dia bagi tingkat paling atas 14.21. Kiri 14.20. Assalamualaikum. Ada besar, besar ni. Letak aiskrim dia orang tu. Dah cair lama dah beli. Jalan jam kan. Showroom tu ada mesin kopi, ada kapsul dia. Okey. Dia tak bagi mesin kosong je. Ada teh. Heater. Okey. Ni kira macam tempat buat air, tempat buat kopi dan peti ais. Cermin besar. Cawan atas, mesra budak-budak sebab budak-budak tak boleh ambil kan. Tiada bathtub malam ni. Budak-budak is ke bathtub. Sorry kali ni tak ada bathtub. Dah mandi tadi kan. Ini cermin, lampu di kanan. Cermin untuk shave. Ada lotion dalam muka. Toiletries bagi apa? Buat gigi, buruk gigi. Okey, okey. Tak ada shaver. Tap ada sejuk. Air sejuk dengan air panas. Tempat duduk. Tempat letak beg ke apa ke, tempat pakai kasut, tempat letak beg tarik, tarik cermin lagi. Patut nampak besar bilik ni, dia banyak cermin tapi hakikat memang besar. Ada tilam budak-budak lah, tilam size king, wardrobe complete, ada iron, ada peti besi macam biasa, TV sharp. Alah, baru ada satu, kena rebut lah. Bilik ni memang untuk family duduk. Setup dia memang macam sesuai untuk budak-budak. Kita ada kita punya alarm clock, no more wake up call. Oh, ada wireless charging. Okay, wireless charging working. Canggih-canggih. Tak semua hotel ada eh. Next, kita ada balcony. Apa view kita? Okay lah, sebab hotel ni di tengah-tengah shop lot. So apa view yang nak expect kan? Takkan nak expect view pantai lah kan. Tapi okey lah, alhamdulillah so far memang nice. Inilah dia bilik di Four Points by Sheraton. Harga yang saya dapat RM200 sekali dengan breakfast 2 orang. Percuma RM50 F&B voucher. Nanti kita tengok apa boleh order. Rasanya macam boleh order mi goreng kot. Dah RM340, order air tu je RM60. Jom kita panggil budak-budak. Lobby 1, sekarang kita kat 40. Bilik kita dekat je. Go straight dengan turn left. Ni, kat door. Tunggu green. Okay, buka. Buka. Door, masuk. Adik, good. Okay ke, good ke? Cantik. Cantik? Ya. Yeah. Dia nak sleep kat mana? Lily nak cari apa? Bathtub tak ada, dah tengok. Oh my god. Wow. Ya, dia ada hotel. Semua okay ke? Ada otak ayah. Dah boleh ayah bunda rehat? Boleh. Adik boleh ayah rehat? Boleh. Korang tengok TV? Boleh. TV 9. Ni Lily punya kitchen. Kat sini ada ubat. Okey. Bawah ni ada makanan. Apa ni? Ni semua Lily bawa dari rumah ke? Ya. Lily punya ubat. Oh. Lily nak duduk berapa lama kat sini? Satu hari tau. Ya. Macam nak duduk lama je Lily ni. Okay, untuk voucher RM5 kita order room dia ni. Lamb rack RM68. View dia budak 2 kata. Sekarang tengah melepak tunggu black food untuk wife. Tadi tak tunjuk pun lobby dia kan. Ni lobby dia. Ni tempat bersantai-santai. Nice kat lobby dia. Terang benderang lah. Busy eh sini. Malam-malam pun tambah macam in. Dekat dia punya restoran dalam tu pun ramai gila orang. Yang bestnya dia kolam dia buka sampai pukul 10 malam. Esok lah kita explore. Kena booking awal eh. Kena pergi kolam. Ni dah breakfast kita pagi ni. Waffle, pancake, omelette, nasi lemak, chapati, tu kari ayam, cinnamon roll, muffin, yogurt. Dia tarik bubur. Makan bubur je ke? Okey, pagi ni sebelum check out, bawa budak-budak yang mandi. Jangan gaduh, mandi elok.
Sekolah budak dia tak besar lah, besar petak dia je. Adik kejap ke dah dapat kawan lah. Dah main bola lah apa. Tak fun ke? Adik ada splash kakak cakap sorry. Ah, cakap sorry. Ujung. Sakit kat mana? Kat perut. Siap tanya sakit kat mana. Okey. Adik semakin upgrade. Dapat pistol air pula. Pandai. Kata bola sekarang pistol air. Okay, sekarang kita orang dua yang balik. Tapi sebelum tu nak singgah dekat Cakar Ayam Mak Gimak. Biar hari ni hujan sepanjang pagi. So kita orang bernasib baik lah. Rezeki semalam datang tak hujan. Sebab kalau hujan masa masuk desa Rukus tu dia tutup dan no refund. Hai. Jambatan Berlentasi Sungai Johor. Yeay, dah sampai. Ya, dah sampai. Kampung Parit Masjid. Ha, Batu Pahat. Dekat apa? Mana ni? Mana satu rumah ni? Ayah apa? Nama lang dapat ke? Ya, $10 tu $5. Eh. Ah, tak apa, okey je. Okey, terima kasih. Terima kasih. Dah beli, dapat free gift. Beli 6 balang. Free gift rasa. Sedap ke? Ah, sedap, tak manis sangat. Alright, dah sampai rumah dah. Sampai sini je lah video ni. Budak-budak dah masuk dalam. Jumpa lagi di lain video. Lily tak ada part 2. Desaru ni ada part 1 je. Okay, bye. Baby, hit it.